Siapa kat sini yang selalu sangat mempunyai masalah pernafasan atau kerap kali sangat terkena infeksi saluran pernafasan? Ada masalah asma, ada masalah rhinitis atau sinusitis, resdung, kerap batuk dan sebagainya. Okey, jangan lupa sekarang di Andy Spice Nafas dapat membantu untuk masalah-masalah siapa yang ada masalah paru-paru ataupun saluran pernafasan. Jadi you all tak perlu risau dah nak dapatkan apa-apa rawatan ataupun nak cuba mengawal masalah tersebut. Tapi sekarang dah ada di Andy Spice Nafas. Dapatkan sekarang untuk pernafasan yang lebih baik.